Hilang semua masalah hampa. Ini kain buruk. Nampak kan? Ah, memang buruk lah. Asalnya baju tidur tapi ujung-ujung jadi kain buruk. So, kain buruk ni aku nak bagi dia baru setiap hari sebab macam besar lah tengok dia buruk. So, kita nak barukan dia. Kita nak siapa pakai sabun badan makeover. Dia memang untuk fabric. Khas untuk fabric. Betul kau boleh membarukan aku punya kain buruk ni? First kali aku nak basahkan aku punya kain buruk dulu. Takkan bubur sabun tu mesti akan basahkan dulu. Lepas tu aku tabak sabun badan makeover ni lah. Tabak dia punya serbuk tu lebih kurang satu scoop macam tu lah. Tabak-tabak. Lepas tu ratakan keseluruhan aku punya kain buruk ni. Kalau kata hampa nak basuh baju banyak, 2-3-4 lay kau, 3-4-5 lay kau, bubur-bubur je dalam timbang. Bubur 1-2 scoop dalam tu. Lepas tu hampa hempuk. Lagu ni macam hempuk muka penyondol. Lepas tu ni aku tambah lagi satu scoop. Ada nama pun kain buruk. Banyak gila lah stain dia. Segala minyak hitam, segala karat semua ada. Lepas tu aku nak rendah dayak panas bagi cepat sikit, bagi mampus pipa semua bateri-bateri tak guna. Tak ada melekat kain buruk ni setelah berkurau lama. Lepas 4-5 jam aku rendah dalam ayak panas ni. Ni lah hasilnya. Berkeladak ayak tu boleh jadi macam green tea. Dia punya keladak tu. Lepas rendah dia punya kotoran-kotoran degil tu pun dah tak degil lagi dah. So hampa punya gosok layang-layang je. Gosok santai-santai je. Tak payah ada effort sangat pun. Rasa macam mana hampa kapal dekat 5G. Lepas tu minta break. Ha, sesenang itu. Semudah itu. Semudah A, B, C, D, E, F, G sampai Z. Ha, lepas tu gosok-gosok lagi. Gosok-gosok lagi. Gosok. Jangan tak gosok-gosok. Ha, lepas tu siap. Lepas tu hampa boleh lebih lah nampak tu. Sesuci hatimu. Ha, nampak tu. Buat apa bersihnya daripada kain buruk tu jadi baju baru. Tu boleh jadi baju tidur balik oh. So, tada! Ini hasilnya selepas dah basuh, air rendah dalam air panas, dan ni selepas kering. Nampak tak perbezaan dia? Ni belakang. Nampak macam garis ni. Tapi yang segaris tu, sebab tadi sebelum lemak, kita sidai atas besi karat. So, dia pun berkarat. Ha, tapi overall, hasilnya perbezaan before and after dia sangat-sangatlah bersih. Ni gambar before after dia nak bagi hampa senang nampak. Saya tak percaya pula. So raya nanti hampa tak payah risau dah. Mak kalau kata hampa beraya-beraya tu kan, lepas tu terterjun dalam kawah rendang. Terterjun dalam kawah rendang, lepas tu baju hampa habis kena rendang. Tak payah risau dah. Tak payah risau macam nak basuh, macam nak kena kastil rendang-rendang ni. Kau guna je sabun badan ni. Confirm.